Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, alhamdulillah. InsyaAllah pada pertemuan kali ini kita teruskan lagi perbahasan kita di dalam madah dalam subjek kita ini Usuluddin. InsyaAllah pada kali ini kita membicarakan suatu bab di dalam bab tafsir. Ya, pada tajuk yang kelima insya-Allah pada hari ini muka surat 71 hingga 75. Tajuk kita pada hari ini adalah ad-da'watu ila ittihadi, ya. Ad-da'watu ini seruan ataupun panggilan ila ittihad, seruan kepada kesatuan. Maksudnya ayat yang kita ingin belajar, petikan ayat Al-Quran ini menyeru kita supaya bersatu padu. Kita sebagai umat Islam ini, umat yang bertakwa, bersatu padu atas dasar Islam, ya. Ini yang ayatnya yang kita pelajari insya-Allah pada kali ini, iaitu diambil daripada surah Ali Imran ayat yang ke-103. Kita dengarkan ayatnya dahulu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Sadaqallahul Azim, itu dia ayat dia. Yang mana maksud daripada ayat tersebut adalah dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, yakni agama Islam, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan kenanglah nikmat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan, yakni semasa jahiliyah dahulu. Lalu Allah menyatukan di antara hati kamu sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang-orang Islam yang bersaudara. Dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang neraka disebabkan kekufuran kamu semasa jahiliyah. Lalu Allah selamatkan kamu dari neraka itu dengan disebabkan nikmat Islam juga. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk hidayahnya, ya. Itu maksud daripada ayat tersebut. Kemudian kita lihat kepada ma'anil kalimat al-mukhtarah. Yang pertama wa'tasimu, ya. Wa'tasimu bermaksud tamassaku, ya. Wa'tasimu, tamassaku ini seerti maksud dia berpegang, maksud kita berpegang teguh. Yang kedua bihablillah, ya. Bihablillah maksudnya tadi kita berpegang teguh, yang ini ma'tasimu bihablillah, kita berpegang teguhlah bihablillah dengan tali Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan tali Allah itu? Iaitu huwa al-ahdu. Yang pertama perjanjian. Perjanjian kita dengan Allah, kita berpegang teguh. Yang kedua au ad-din ataupun agama, berpegang teguh dengan agama kita, ya. Au al-Quran ataupun al-Quran, maksud berpegang teguh dengan al-Quran. Dan yang keempat au al-Islam ataupun Islam, berpegang teguh kepada Islam. Itu yang dimaksudkan dengan bihablillah, dengan tali Allah. Apa yang dimaksudkan dengan tali Allah itu? Perjanjian, agama, Al-Quran dan Islam. Yang ketiganya fa'asbahtum, disebutkan dalam ayat Al-Quran itu fa'asbahtum. Yang ini maksud dia fasirtum, ya. Fasirtum maksudnya kamu menjadi. Kamu bila berpegang teguh dengan agama Allah ini, kamu akan menjadi mukmin, jadi muslim yang bersatu padu, ya. Yang keempat syafa hufratin. Syafa hufratin, yang ini maksud dia
tarfu hufratin, ya, syafa hufratin, di tepi jurang. Maksudnya tarfu hufratin, di pinggir lubang, di tepi lubang. Maksudnya orang-orang yang bermusuhan, orang yang tidak beriman ini sudah berada di jurang pinggir dengan neraka. Maksudnya sikit lagi nak jatuh ke jurang neraka itu. Tapi Allah selamatkan kita, ya. Fa'anqazakum minha. Yang kelima itu, fa'anqazakum minha. Maka Allah selamatkan daripadanya, daripada neraka itu. Bagaimana Allah selamatkan kita itu? Ai bil iman, iaitu dengan iman. Allah campakkan dalam hati kita ni iman, maka kita terselamatlah diri kita ini tadi, yang mana jika kekufuran itu berterusan, kita akan terjatuh, dah berada dah di pinggir jurang neraka. Allah selamatkan kita dengan iman, ya. Itu dia ma'anil kalimat al-mukhtarah. Kemudian kita lihat kepada syarahul ayah ijmalan, ya, syarah kepada ayat ini. Ringkasnya, zakarallahu bi ni'matihi, ya. Dalam ayat tersebut Allah menyebutkan, ya, Allah zakara, menyebutkan bi ni'matihi, dengan nikmat-nikmatnya, alal mu'minin, ya, ke atas orang mukmin. Allah sebutkan di situ, Allah berikan nikmat Islam. Itu nikmat yang Allah bagi kepada orang mukmin. Falaqad kanu, yang mana mereka ini, orang-orang ini tadi, qablal Islam, sebelum Islam, sebelum Allah berikan Islam kepada mereka ini, a'daan, ya, saling bermusuh-musuhan. Maksudnya semasa jahiliah dahulu. Kan ayat ini diturunkan waktu itu orang Arab jahiliah sebelum datangnya Islam saling bermusuh-musuhan. Itu antara sifat akhlak orang buruk, orang masyarakat jahiliah itu, ya, bermusuh-musuhan, hidup berpuak-puak. Bila Allah sebutkan nikmat-nikmat itu, Allah dah selamatkan mereka daripada kekufuran itu tadi, ya. Fa'allafallahu bainahum, maka allafa, Allah telah melembutkan bainahum, di antara mereka. Allah lembutkan hati mereka ini, yang mana saling bermusuhan itu tadi, dapat menerima cahaya Islam. Maka fa'aslahu, maka mereka ini fa'aslahu, ya, mereka ini berbaik-baik. Mereka ini berbaik-baik daripada bermusuhan itu tadi, bidinihi, dengan agamanya, ikhwanan fiddin, sehingga menjadi ikhwan, sehingga menjadi saudara di dalam agama, ya. Allah lembutkan hati kita terima Islam waktu itu orang jahiliah itu, maka mereka menjadi saudara dalam agama. Ba'da an kanu, selepas mereka ini a'daan, ya, bermusuh-musuhan, mutakhasimin, dan berpecah belah, ya. Sebelum datangnya Islam ini, mereka ini hidup berpecah belah, bermusuh-musuhan. Datangnya Islam, Allah lembutkan hati mereka untuk terima Islam, maka mereka pun apa tadi? Fa'aslahu ikhwanan fiddin. Mereka berbaik-baik dan menjadi saudara di dalam agama. Sesiapa sahaja yang beragama Islam, dia adalah saudara kita. Jadi, jika berlaku apa-apa kesusahan, kepayahan kepada saudara Islam kita, wajib kita tolong, bantu. Ini adalah saudara kita. Okey, itu syarah ayatnya, ya. Seterusnya kita lihat kepada sababun nuzul al-ayah mi'atun wa salasah ini, ya. Sebab diturunkan ayat 103 daripada surah Ali Imran ini tadi, ya. Apa sebabnya Allah turunkan ayat ini, ya? Hadhil ayah, ayat ini nazalat, diturunkan fi sya'ni, berkaitan dengan Al-Aus wal Khazraj, dengan kaum Aus dan Khazraj, ya. Kalau kita lihat balik, pelajari sirah, Aus dan Khazraj ini merupakan penduduk asal di Madinah itu. Mereka ini bergaduh, mereka ini bermusuh-musuhan, berperang-perang sebelum datangnya Islam. Sebelumnya Nabi berhijrah ke kota Madinah itu, yang mana sebelum ini nama dia adalah Yathrib, ya. Sebelum kedatangannya Nabi kepada tempat itu, nama tempat itu adalah Yathrib, sebelum ditukarkan kepada Madinah, ya. Ayat ini diturunkan untuk kaum berkaitan dengan kaum Aus dan Khazraj ini. Kana bainahum, ya, adalah di antara mereka, di antara Aus dengan Khazraj ini, qitalun, peperangan, qablal Islam, sebelum mereka ini Islam, bi arba'ina aman, selama 40 tahun. Masya-Allah, tabarakallah. Lama mereka ni bermusuh-musuhan, berperang, ya. Selama 40 tahun mereka ini tidak berbaik, ya. Hatta kadu an yatafadu, hatta, sehinggalah mereka ini an yatafanu, sehingga seperti hampir hancur,
Kadu hampir an yatafanu. Mereka ni hancur sehingga kaum puak mereka itu, puak Aus dengan puak Khazraj ni sampai nak hancur dan nak musnah dah sebab berperangnya tak sukanya satu sama lain. Falamma ba'athan nabiyyu bi Makkah, falamma, dan tatkala ba'athan nabiyyu, dibangkitkan nabi, diutuskan nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, di Mekah, nabi, telah beriman dengannya, ya, ada al-Aus wal Khazraj, Aus dengan Khazraj ini telah beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana ketika itu Nabi masih berada di Mekah, belum lagi berhijrah ke Madinah. Wahum bil Madinah, dan mereka ini berada di Madinah, ya. Aus dengan Khazraj mereka penduduk Madinah. Waktu itu Mekah, Nabi masih berada di Mekah, tapi mereka beriman, beriman dengan Nabi, ya. Waktu bila mereka beriman dengan Nabi itu, ya, summa kharaja ila Rasulillah, kemudian mereka keluar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Makkah, di Mekah, ya. Mereka ini asal Madinah pergi ke Mekah, ya, untuk menyatakan keimanan mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu qabla an yuhajira, sebelum Nabi berhijrah, minhum, kepada mereka, lebih minhum, daripada mereka itu yang datang, yang keluar ke Mekah untuk berjumpa dengan Nabi, menyatakan keimanan mereka itu sab'una rajulan, lebih kurang 70 orang lelaki, ya. Yang mana kisah ini kita dapat pelajari di dalam kisah perjanjian Aqabah, ya. Sama-sama kalau ada masa, kesempatan, semak balik kisah tentang perjanjian Aqabah, ya. Inilah cerita daripada kaum Madinah, daripada Aus dan Khazraj ini datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ada dua perjanjian. Perjanjian Aqabah yang pertama datang beberapa orang, kemudian ada lagi perjanjian Aqabah yang kedua, datang lagi mereka itu, sehinggalah baru Nabi berhijrah ke Madinah menyatakan keimanan bagi satu negeri Madinah itu. Okey. Kemudian kita lihat kepada mafhum bihablillah, yang mafhum, maksud yang dimaksudkan dengan hablillah, dengan tali Allah, kan disebutkan dalam ayat itu tadi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ya, berpeganglah kamu dengan tali Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan tali Allah itu? Dibawakan oleh ulama, tafsir dia beberapa. Yang pertama, Al-Quran. Dimaksudkan dengan tali Allah itu adalah Al-Quran. Jadi bila kita sebut berpegang dengan tali Allah, berpegang dengan Al-Quran. Yang keduanya adalah Al-Jama'ah, berpegang kepada Jama'ah. Yang ketiga, Al-Islam, berpegang kepada Islam. Yang keempat, Ahdullah, janji Allah. Wa'tasimu bihablillah, maksudnya berpeganglah dengan janji Allah. Janji Allah itu pasti. Dan yang kelima, al-ikhlas, keikhlasan. Berpeganglah dengan keikhlasan. Jadi, bila disebut kahablillah itu, jadi merangkumi kelima-lima ini. Bila kita sebut berpeganglah pada tali Allah, maksud kita berpegang dengan Al-Quran, berpegang dengan jamaah, berpegang dengan Islam, berpegang dengan janji Allah, dan berpegang dengan atas keikhlasan. Okey? Seterusnya, kita lihat kepada mafhum at-taqwa, asasul ukhuwah. Takwa. Ketakwaan itu asas persaudaraan. Kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan takwa. Kita selalu dengar kan, jika ada pergi mendengarkan khutbah, selalu para khatib mengingatkan kita, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan takwa? Takwa fil lughah. Takwa dari segi bahasanya bermaksud asyanatu. Asyanatu maksudnya penjagaan. Yang pertama, takwa maksud siyanah, penjagaan. Penjagaan Allah lah ke atas kita. Wal hazru, dan juga pewaspadaan. Ataupun juga wal hazaru ni juga bermaksud berhati-hatinya kita. Wal wiqayatu, wal wiqayah maksudnya pencegahan. Ada satu, apa kita panggil tu, hikam, kata-kata hikmah. Al wiqayatu khairu minal ilaj, kan. Mencegah lebih baik daripada merawat. Jadi jika kita bertakwa, maksud kita mencegah diri kita daripada melakukan kemungkaran. Dan yang keempatnya, wajtinabu, dan juga menjauhi ma huwa makruh, apa yang dibenci, au qabih, atau yang buruk, au darun, ataupun yang membahayakan. Itu maksud takwa. Kita menjauhi apa yang dibenci oleh Allah, apa yang buruk dan apa yang membahayakan diri kita. Itu dari segi bahasanya.
Yang keduanya daripada segi istilah. At-taqwa fil istilah at-taharruzu. Ya, al-taharruzu min uqubatillahi ta'ala. At-taharruzu bermaksud kita melindungi diri. Takwa ini kita maksud melindungi diri min uqubatillah, daripada balasan Allah Subhanahu wa taala wa azabihi, dan azabnya. Kita lindung diri kita daripada balasan, daripada azab Allah, daripada siksaan Allah, bittiba'i, dengan kita mengikut awamirihi, segala titah perintahnya, wajtinabi, dan juga menjauhi nawahihi, menjauhi larangan-larangannya. Itu maksud takwa. Bila orang tanya, apa maksud takwa? Selalu dengar, bertakwalah kepada Allah. Maksudnya bertakwa kepada Allah, maksud dia apa? Melindungi diri daripada siksaan Allah dengan mengikut segala tintah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Itu maksud takwa. Okey. Okey, dan yang terakhir daripada tajuk ini, kita lihat ma yu'khadhu minal ayah, apa yang boleh diambil daripada ayat yang kita pelajari pada kali ini, ya. Yang pertamanya hurmatul furqah wal ikhtilaf. Ya, hurmatu, haram, haramnya ke atas kita al-furqah, berpecah belah. Wakhtilaf, dan juga bertelingkah, bertelingkah. Maksudnya haram ke atas umat Islam ini, sesama Muslim ini, kita berpecah belah, kita berpuak-puak. Ya. Yang kedua, wujubu zikrin ni'ami, wajib kita mengingat, wujub zikri, wajib mengingat an-ni'am, segala nikmat-nikmat. Apa nikmat yang Allah beri kepada kita, kita perlu ingat, ya. Li ajli, sebagai syukrillah ta'ala, sebagai tanda syukur kepada Allah, sebagai tanda terima kasih kepada Allah. Apa-apa nikmat sahaja yang kita peroleh itu semuanya daripada Allah. Jadi kita ingat segala nikmat itu sebagai tanda kita syukur kepada Allah yang berikan nikmat itu. Yang ketiga, wujubut tamassuki. Ya, wajibnya kita berpegang, bidinil islami, dengan agama Islam, bisyiddatin, dengan teguh. Wajib kita berpegang dengan Islam ini dengan teguh. Jangan ragu sikit pun apa yang ada di dalam Islam. Ya. Islam ni dinul haq, agama yang benar. Ya. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya hanya sahaja agama yang diredai di sisi Allah adalah Islam. Dan yang keempat, al-qiyamu ala syirki. Ya, al-qiyamu ala, melakukan kesyirikan, wal ma'asi, dan juga kemaksiatan. Seumpamanya kita wuqufu ala syafiri jahannam. Seumpama kita wukuf, kita berdiri ala syafiri, di tepi Jahannam, neraka Jahannam. Jangan main-main. Siapa yang melakukan kesyirikan, siapa yang melakukan maksiat tu, umpamanya wukuf ala syafiri Jahannam. Umpama kita berdiri di tepi jurang api neraka. Melakukan maksiat tu, umpama kita mencampakkan diri kita kepada kemudaratan, campakkan diri kepada neraka. Wa'iyyazu billah. Ya, jadi dapat kita faham daripada topik pembelajaran kita kali ini bahawa pentingnya sebagai umat Islam itu untuk kita bersatu padu, jangan berpecah belah. InsyaAllah, jika kita seorang, kita lemah, kita ramai, kita teguh, kan. Bercerai roboh, macam mana ayat dia? Bersatu teguh, bercerai roboh, ya. Penting, inilah dia tadi berkenaan tajuk kita ad-da'watu ilal ittihad, ya, seruan kepada kesatuan. Ya, cukup sekadar itu untuk pembelajaran kita pada topik kali ini. Moga-moga ia memberikan manfaat, semoga dapat kita amalkan apa yang kita peroleh daripada segala ilmu-ilmu yang Allah turunkan ke atas kita. Ya, sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.